Memetik daripada sumber portal berita Astro Awani, QDM dikatakan telah sah berminat untuk memperolehi pesawat Hornet FA-18D terpakai Kuwait. Tentera Udara Diraja Malaysia QDM mengesahkan berminat untuk memperolehi pesawat Hornet FA-18D terpakai daripada Kuwait. Malah sudah pun menyatakan hasrat itu kepada negara berkenaan. Panglima QDM Jeneral Tan Sri Akbal Abdul Samad berkata pihaknya sedang mengatur pertemuan dengan Panglima Tentera Udara Kuwait pada pertengahan bulan ini. Pelbagai usaha sedang dilaksanakan, kita juga sedang menunggu. InsyaAllah, saya akan ke Dubai Airshow 2021 daripada 14 sehinggalah 18 November 2021. Staf-staf saya sedang mengatur untuk mengadakan pertemuan dengan Panglima Tentera Udara Kuwait. Kalau berkesempatan untuk bertemu mata dengan mata, bertanya daripada mulut beliau sendiri sama ada mereka mempunyai hasrat untuk menjual pesawat itu kepada pihak yang ketiga, katanya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan penutup Exercise Paradise Siri 8 2021 di Pangkalan Udara Kuantan pada hari Selasa. Media sebelum ini melaporkan Kuwait telah merancang untuk menghentikan penggunaan pesawat Hornet FA-18A dan D serta menggantikannya dengan pesawat FA-18 Super Hornet. Sementara itu, Akbal berkata QDM akan memperolehi 4 helikopter jenis Augusta Westland AW139 secara sewaan di dalam masa terdekat untuk tempoh 4 sehingga 5 tahun sementara menunggu rancangan perolehan 24 buah helikopter yang baru pada rancangan Malaysia ke-13. Alhamdulillah, kita telah dimaklumkan tender baru ditutup dan telah pun di-award. Saya tak boleh kata syarikat mana yang dapat dan dalam masa terdekat ini pesawat itu akan mula beroperasi bersama QDM secara sewaan 4 ke 5 tahun. QDM mengharapkan the next one is jangka panjang dan itu perolehan helikopter. Kalau boleh dalam RMK ke-13 sebanyak 24 helikopter lagi, ujarnya. 4 helikopter berkenaan adalah bagi mengisi keperluan utiliti QDM, ujarnya. Semoga berita ini bakal memberi sinar baru buat kita. Sama-sama kita doakan dan sama-sama kita nantikan ketibaannya. Sekiranya anda mempunyai sebarang pandangan ataupun pendapat, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk menekan butang like dan juga subscribe. Assalamualaikum.